Macam mana nak pastikan homestay anda bersih dan selesa? Cuba tuan puan cek ada tak masalah semut, tikus dan lipas dekat homestay tu. Selalunya masalah macam tu memang akan ada dekat homestay sebab dekat homestay ni kita jarang duduk, tak macam dekat rumah kita selalu ada. Kalau ada lipas, tuan puan akan dapat bau macam tangki septic. Okey, tuan puan boleh cek dekat dapur dan juga dekat toilet. Satu lagi, kalau lipas ni, tuan puan akan perasan dia punya telur. Kalau ada tikus pula, tuan puan akan jumpa najis dia, selalunya dekat dalam kabinet. Tuan puan juga mungkin akan perasan, okey, tikus ni lalu lalang dekat dalam rumah atau ada bunyi-bunyi dia dekat dalam siling. Kalau semut pula, tuan puan boleh cek dekat bahagian dapur. Okey, tuan puan cek dalam bekas gula, dekat bahagian tong sampah dan juga dekat area yang ada makanan. Tuan puan juga kena pastikan kawasan dapur tu sentiasa bersih. Kalau tuan puan nak pastikan homestay tuan puan tu sentiasa bersih dan selesa, tuan puan kena alert dengan masalah ni. Sampai bila nak biarkan makhluk perosak melepak di rumah anda? Nak KME tengokkan homestay anda secara percuma? WhatsApp je KME.